Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat jemaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah kita senantiasa dan tidak putus-putusnya merapatkan rasa kesyukuran kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang berterusan memberikan kita limpahan taufik, hidayah, inayah, kekuatan, kesehatan dan berbagai nikmat. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat serta keluarga baginda sekalian. Alhamdulillah ya, di pagi hari yang baik indah ini kita telah sambung semula bacaan kitab kita. Mudah-mudahan ianya akan mendatangkan manfaat kepada kita sekalian. Dan sebelum itu saya suka jugalah ucap selamat tahun baru. Tahun baru hijrah kan? Tahun baru hijrah ya, bagi kita ya sejarah hijrah ini sangat ya begitu penting lah. Dari segi hitungan macam banyak ya. Macam banyak. 1444 sekarang 1445. Tambah 1 ya. Pada zahirnya begitulah bertambah kan. Jadi kalau tahun yang lalu umur 20 tambah 1 jadi 21. Tapi hakikatnya berkurang. Zahirnya bertambah bilangannya ya. Tapi ada hakikatnya berkurang. Sebab umur kita sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila bertambah perkiraannya, hakikatnya berkurang. Ya. Sehingga diistilahkan manusia ini kalau dia sudah lahir, dia seperti orang pelumba lari, akan mengejar garis penamat. Di mana garis penamat? Allahu a'lam. Ya. Mana? Di Indonesia kan? Ada nampak lagi untuk dia ada maklum yang dunia ini dia tidak akan melepasi 1.500. Itu dengan saja kan? Iyalah. Mengkali dia wakil Tuhan dia. Ya kan? Kan dia betul kan? Bila Nabi ditanya, ya ini singkat sekejap kan? Bila Nabi ditanya oleh malaikat Jibril, ya karena itu terkenal hadis Jibril kan? Tanya apa itu Islam, apa itu iman, apa itu ihsan. Akhirnya tanya apa? Mata sa'ah. Bila hari kiamat? Apa jawab Nabi? Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Taklah yang bertanya lebih tahu daripada yang ditanya. Maknanya engkau lebih tahu dari aku. Ya. Jadi malaikat Jibril pun macam setuju. Fakhbirni an amaratiha, dia kata. Kalau kau tak tahu, bagi tahu aku tanda. Cuma saya punya tanda. Jadi kalaupun tanda itu sudah ada, kepastian tanda tiada. Ya, sudah banyak yang coba kan. Di Filipina dia kata tahun 2000 dunia kiamat. Sudah limpas 23 tahun. Ya kan? Disandakan. Sandakan kan dipanggil yang guru silat pula lah itu, dunia pula di silat juga. Itu ada kan. Itu kan. Bila Ramadan jatuh pada 15 hari bulan tu jatuh hari Jumat, dunia kiamat. Belum juga. Dia pun belum mati lagi, masih hidup lagi dia. Ya kan? Ini pun begitulah. Ya, dia nanti bila sampai masanya dia akan jawabnya alasan lain tu. Itu manusia melebihi daripada yang sepatutnya. Ya, jangan melampau. Dalam suatu hal itu tak boleh melampau. Kalau melampau, itu kalah. Bukan kalah, adanya begitu. Okay? Ya, jangan dipercayalah. Kalau Nabi pun tak tahu, ya kita pula dapat pandai-pandaian. Ya,
Tahu bila itu, okey ya. Jadi itulah dia kan. Datang tahun baru dari zahir bertambah, hakikatnya berkurang. Tapi bila Allah alam. Bila kita mati, kalau nak jawab senang aja. Kamu bila mati? Besok barangkali. Sampai besok. Tak mati pun, ya aku punya besok tu tak ada tarikh dia. Kan? Kalau besok 8 hari bulan Muharram, kita kata 7 hari bulan Muharram, mungkin okey kan? Tapi tak besok. Besok itu bila? Besok. Macam itu. Macam orang berkedai ni orang pandai. Orang selalu minta hutang kalau orang berkedai kan. Maka dibuat di sana itu iklan dia. Hari ini tunai, besok berhutang. Ya kan? Kalau tu, tak apa yang dibayar lah. Besok baru berhutang. Besok datang dia. Bacanya, hari ini tunai, besok berhutang. Besok. Besok dia datang bacanya, besok juga. Dia sambil bila? Dia dah. Pandai dia kan. Hari ini tunai. Boleh berhutang? Besok. Dia kata, hanya aku berhutang. Tak boleh. Hari ini tunai. Besok baru berhutang. Tak ada dia kan. Okey. Itulah. Ya mudah-mudahan dengan ya kita tahu perubahan-perubahan hari ini sangat penting bagi kita kan. Bagi kita umat Islam sangat penting. Kita alamu ada sinina wal hisab. Dalam Al-Quran sebut ya. Dengan perubahan-perubahan itu hari-hari kamu tahu kata Allah bilangan tahun dan kamu tahu dengan perkiraan-perkiraan hisab yang penting. Jadi apa yang mau dihisab tu? Sayyidina Umar kata apa? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah selalu diri kamu sebelum kamu dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu bersedialah yang penting. Okey. Jadi kali ini kita lihat ya perbahasan keempat. Itu tajuk saya kan. Betul tak? Ya. Dia perbahasan yang keempat, waktu ditetapkan lapas niat. Ya. Kita baca sikitlah dia ni ya. Menetapkan lapas niat, cuma saya suka ingat sikit bunyi makna ni. Saya tengok belek-belek tadi ni. Ya. Menetapkan lapas niat. Kalau orang nak solat, niatnya sahaja aku solat fardu zuhur. Lapasnya apa? Usolli fardal zuhri kan? Lapas niat kan? Baru niatnya begitu kan? Yang ini yang dimaksud ni bukan lapas tu ini. Bukan usolli tu. Niat yang nak dipakai tu. Ya. Jadi saya tengok dia di buku dia asalnya ni tidak ada disebutnya itu lapas tu. Cuma sebut niat ini kan. Ya, berbeza tu. Kalau kita mungkin karena apa ini, karena yang menulis ni Syekh As-Suyuti ni dia orang Arab. Bila orang Arab, lapas niat itu itulah niat. Kira-kira begini. Kalau kita orang Melayu, apa niat dia? Apa solat zuhur? Sahaja aku solat fardu zuhur. Lapasnya usolli fardal zuhri. Ada lapas, ada niat. Kan? Tapi bagi dia orang, niat itu saja, lapas itu lain. Yang kita ini itu. Kalau kita nak sembahyang, kita sebut lapasnya dulu. Usolli fardal zuhri. Baru Allahu Akbar, baru terpasang niat. Tapi yang dituju ini niat itu yang dalam hati itu. Bukan lapas yang usolli itu ya. Boleh ya? Nanti itu salah tu. Ya itu bagusnya ada kita apa ini ya ada apa buku yang asal ni. Saya ada buku asal ni, buku yang tebal ya, berat. Ada. Jadi tu. Jadi supaya dia yang dimaksud tu niat tu. Menetapkan lapas niat waktunya adalah pada mula saat akan mengerjakan ibadah. Ibadah itu ya atau seumpamanya. Bilakah masa berniat itu tajuknya ini. Bila kita berniat di awal ibadat. Kenapa di awal ibadat? Sebab niat tu ya ta'rif. Mahuan niat atau mahian niat. Apa itu niat? An-niyatu qasdu syai' muqtarinan bil fi'li. Itu niat kan? Niat ialah
menyengajakan mengqasad nak melakukan sesuatu sekali dengan buat. Itu niat. Ya, mengqasadkan membuat sesuatu ya sekali dengan melakukannya. Itu niat. Ya. Bila dia melakukan sesuatu, niat melakukan dan sekali buat, bermakna dari pangkal. Ya. Kalau nampak kan sudah belum? Hilang? Okey. Nanti buat tanda dia besar-besar. Okey. Bila saya ulangi balik, kalau ditanya, apa itu niat? Niat qasdu syai' muqtarinan bil fi'li. Niat ialah menyengajakan sesuatu sekaligus dengan buat. Kalau begitu, niat dibuat di pangkal. Ya kan? Sebab kalau dikasadnya sesuatu, sekali dengan buat, itu berarti jauh jarak dia. Baru masuk akan. Ya. Kalau orang tu kata, contoh. Sampai di masjid, dia tu Allahu Akbar. Ya. Kamu tak baca niat dah. Sudah di rumah. Contohnya di rumah. Kalau kira-kira disebutnya di rumah niat dia, macam mana kira-kira bunyi dia? Tentu akan disebutnya akan. Nak ke mana? Nak pergi masjid. Untuk apa? Untuk solat. Jadi kalau dia pergi dari rumah tu berniat dia, takkan berniat dia sahaja aku solat zuhur 4 rakaat baru dia pergi. Di sana sampai baru takbir. Sudah berjalan melangkah, makan minum lagi dia. Mana betul? Ya. Jadi niat ini di pangkal ibadat. Asal ya. Niat di pangkal ibadat. Itu makanya kita solat dalam takbir. Manakah pangkal ibadat solat? Takbiratul ihram. Ya kan? Manakah pangkal ibadat uduk? Basuh muka. Yang rukun kan? Berkumur-kumur itu bukan rukun. Dalam mazhab Syafi'i lah. Ya. Dalam mazhab yang lain disebutnya itu sebagai kewajipan. Soal itu sahaja keberdudukan Allah. Waktu dia angkat air tu dia beruduk. Itu ya. Ini yang sebutnya. Menetapkan lapas niat, bukan lapas ya. Menetapkan niat waktunya adalah pada mula saat akan mengerjakan ibadah itu. Terus umpamanya. Cuma ini ingatan, dikecualikan niat puasa. Kecuali niat puasa. Kalau puasa, pangkal puasa di mana mula puasa? Pangkal puasa. Permulaan puasa bila? Subuh Adalah tengoklah takwim kan? Jam 4 kalau subuh sekarang berapa? 4.51 misalnya kan? Contohlah. Jadi bermakna dia punya niat itu jam berapa? Kalau di pangkal lah. Kalau di pangkal, berniat di pangkal ibadat. Puasa di waktu terbit fajar. Ya kan? Mula puasa. Ya, jam 4.51. Kalau gitu kita berniat jam 4.51. Siapa di antara kita berniat jam 4.51? Nanti hari Kamis. Ya kan? Nak puasa Asyura. Ya kan? Hari Kamis atau Tasu'a ya. 9. 9. Hari Jumat dia baru Asyura. Jadi ada yang boleh 4.51? Sekali terbangun 4.53. Contohlah. Boleh lagi? Boleh. Berniat puasa? Boleh. Ya kan? Betul tak? Alasannya? Puasa sunat. Betul. Nanti saya akan disebut tu. Ya, okey, betul ya. Tapi kalau puasa Ramadan? Tidak boleh. Tak boleh kan? Jadi jam berapa berniat? Sebelum tu. Ini yang sebut. Ya, payah tu menjaganya itu. Kalau di pangkal kan? Kalau macam tadi takbiratul ihram, Allahu Akbar boleh dari awal. Tapi kalau ini dibacanya nak tunggu tik tik tik
3 second lagi. Puasa besok. Payah tu. Ya. Sekali nanti dia siap baru tengok jam. Rupanya jam tu yang matinya dari kemarin. Hari jam 5 sudah. Tak betul lagi. Ini dia. Jadi, tapi yang asal ada. Asalnya niat di pangkal ibadat. Mana-mana pun pangkal ibadat. Atau ini. Dikecualikan pada niat puasa. Karena susah nak tangkap awal Ramadan, awal puasa tu. Susah nak tangkap. Ya, menjadi kacau bilau nanti. Kalau kata terbit fajar, cuaca pula buruk. Fajar pun tak nampak. Dan kan susah dia. Maka niat puasa itu boleh didahulukan di awal waktu. Awal waktu ya. Kira-kira awal waktu ni jam berapa? Mula awal waktu. Boleh katanya dimulakan di awal waktu. Bila mulanya? Mana tahu orang bila mula dia? Awal waktu untuk berniat puasa. Bila? Apa? Lepas maghrib. Tenggelam matahari. Itu sudah masuk untuk besok. Ya kan? Besok kan? Ya, begitu kan? Untuk besok. Kita di dalam bulan-bulan Qamariyah, start hari bulannya maghrib. Ya. Bukan jam 12 ya. Maghrib. Malam berapa ini? Malam ini malam ke-7. Contoh kan. Itu juga. 8. Malam ini. Malam Rabu. Besoknya 8 kan? Malam 8. Ya. Kita tidak sama dengan kalender ya. Kalender bertukar bila? Jam 12. Jam 12. Saya ingatkan ini, ada jamaah haji kita dulu tahun 2007. Kesempatan masa itu tabung haji minta kita bertugas di Mekah, Tanah Suci. Bermalam dia meluntar. Meluntar itu, masa meluntar adalah selepas tengah malam. Ya, hari 10 lepas tengah malam. Hari 11 lepas tengah malam. Kan? Begitu ya? Meluntar. Tapi haji lain sikit. Kan? Puasa ini, kalau puasa pun gitu juga kan. Boleh kalau lepas tengah malam? Katanya boleh. Kenapa? Tengok itu kalender. Kalender mana? Kalender orang putih. Kan? Tengah malam dia berniat. Amat lontar. Lepas tengah malam untuk hari Senin. Begitu kah? Ya, ada tengok orang putih. Iyalah. Saya tanya dia. Ini kejadian ni. Kalau kamu berpuasa, sahaja aku puasa esok hari. Start bila? Bila start? Saya tanya. Bila start? Kalau kamu bisa kata, sahaja aku puasa besok hari. Ya kan? Bila start dia? Start puasa tu bila? Tengah malam enggak? Bila ya? Lepas subuh. Ya. Bila kamu start? Ini di Mina ni. Kalau orang banyak saja aku puasa besok hari, bila start? Lepas subuh. Kalau lepas subuh, bukan lepas tengah malam. Lepas subuh selepas terbit fajar. Maka orang melontar tu baru dikira boleh selepas itu untuk 11, 12, 13. Kalau yang 10 tu lepas tengah malam. Jadi Ustaz, jadi apa? Kamu baiklah pergi sana pulang lontar balik. Tak sah itu yang kau buat tengah malam. Nak cari ringkas. Di hari 10 tu, dia orang lambatkan melontar. Bila lepas tengah malam, baru bila pergi sana kat tengah malam, bila lepas melontar hari 10, hari 11 lepas tengah malam tu lontarnya. Jadi jauh begitu berjalan 5 km pergi balik. Ya kan? Nak pikir-pikir itulah. Ya, lepas tengah malam melontar ya. Rupanya tak sah. Untuk haji bukan lepas tengah malam tapi
lepas masuk subuh. Dia kena tahu ni bentuk-bentuk ni. Bila. Awal tu bila. Kalau tak nanti itu yang salah fikir. Dibuatkannya kiraan hari bulan-bulan Qamariyah dengan tarikh-tarikh takwim biasa. Itu salah. Yang akhirnya rugi. Okey. Dikecualikan niat puasa boleh didahulukan di awal waktu. Lantaran sukarnya mengawasi. Betul lah. Nak nangkap sampai 4.51 itu bukan perkara mudah itu. Dia boleh awal. Bila awalnya? Tenggelam matahari. Ya, tenggelam matahari boleh itu. Jadi kalau ada orang yang, kenapa terlupa berniat puasa? Agak ganjil sedikit. Begitu lama dari tenggelam matahari, 6.36 sampai kepada jam 4.51. Tak ada sikit pun teringat dia untuk puasa. Kan dasar itu. Ya, dasar itu. Ya, mengkali makan kekenyangan betul itu. Nauzubillah. Okey ya, dia boleh. Yang mana dia kata apa? Sehingga niat itu menjadi suatu yang diwajibkan. Ya, yang mana apabila dia berniat puasa, tapi ini ingatan dibuat. Wajib bukan sunat. Maknanya puasa yang wajib. Yang diceritani saya puasa wajib. Yang sunat macam kamu sebut tadi lah. Boleh dia sesudah siang. Ya kan? Kalau macam sekarang lah, saya berniat untuk hari ini. Bolehkah puasa sunat? Sahaja aku puasa ini hari. Boleh? Sekarang berniatnya. Boleh? Kecuali kalau dah minum lah, tak boleh. Sudah batal kan. Dengan syarat ada syarat. Belum ada apa-apa kan. Ya, ini katanya berniat wajib bukan puasa sunat. Saat fajar telah tiba, maka niat puasanya tersebut menjadi batal. Ini yang jadi ingatan sikit. Kalau kamu ada tengok televisi, ada seorang itu, bukan mufti kita lah, disebut, dia kata. Ceritanya begini, orang tu makan sahur. Bila dia makan sahur, ada lagi nasinya beberapa suap, masuk waktu subuh. Kemudian di mulutnya pun sedang ada lagi tekunya. Yang di mulutnya sekarang, telan atau buang? Sedang kunyah. Ini biasanya suap terakhir ni sedap dia pun berbeza tu dia. Ya kan? Makanya tentu masuk waktu. Ya, masuk waktu. Yang dalam mulut yang tu anda buat. Telan? Ya, sebab ini mesti ambil tindakan cepat. Telan tidak, tertelan. Ya, ada kesalahan dia tu. Mesti dia ambil tindakan cepat. Mana nak buat? Telan atau tidak? Ini. Ya kan? Kalau dia telan, batal. So dia makan sudah. Kita makan. Ya. Tapi yang itu, yang mufti itu bilang masih boleh. Itu dia. Padahal puasa dari bila? Terbit fajar. Fajar sudah terbit. Kalau dia makan, tak betul lagi. Ya. Jadi dia kata, ada dalam satu hadis. Sebutnya hadis itu. Kemungkinan sekali yang sebutnya ini, pada permulaan tu kemudian belakangan, itu banyak tu berubah. Kan? Ada di dalam istilah ilmu hadis, ya, nasakh, mansukh. Hadis di duluan, hadis di belakangan. Yang dipakai yang mana? Yang belakangan, bukan yang mula-mula. Kan? Contoh, dalam Al-Quran, pada permulaan Islam, arak halal atau belum, haram atau halal? Halal. Oke kan? Pada permulaan Islam ya, ayat itu masih ada. Ya, apa namanya itu? Apa ayat itu?
Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Mereka bertanya kepada Muhammad, kata Allah, berkenaan dengan arak dan judi. Bagi tahu mereka dosanya besar, tapi berguna kepada orang ramai. Tapi kata Allah, dosanya lebih besar daripada manfaatnya. Maknanya di masa itu arak belum diharamkan. Masih lagi yang penagih-penagih arak tu minum lagi dia. Lepas tu sahabatnya mengeluh, mana boleh begini kalau sampai dia solat atau pelanting-pelanting ayat tertinggal, urut tertinggal. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, la-nya tercampak. Ya. Bacanya dia macam orang kafir tuannya sebagiannya. Aja. Turun ayat kedua. Wala taqrabus salata wa antum sukara. Jangan kamu solat kalau kamu mabuk. Tapi belum lagi larangnya. Belum dilarangkan kan. Kata yang peminum, ini masih ada can. Yang dilarang tu kalau mabuk. Dibuat yang time dia. Dia minum 4 jam baru hilang mabuk. Jadi kalau gitu, kalau zuhur masuk jam 12.30, tolaknya 4 jam. Jam 7 lepas subuh, masih dia minum arak lagi. Minum arak. Nanti hilang sudah pening lalat dia, pergi dah sembahyang, tak masalah lagi. Sayyidina Umar mengeluh, dia kata tak jadi ni, begini, macam mana ini? Turun ayat ketiga. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibu. Arak, judi, tengok nasib, patung berhala itu adalah kotor, kerja syaitan, kamu hendaklah jauhkan. Okay. Jadi ayat yang keberapa baru haramkan? Yang turun ketiga. Tapi ayat itu masih ada di situ. Was'alunaka al-khamra maisir masih ada. Ya, wala taqrabus salata sekarang masih ada. Apakah hukumnya masih pakai? Soal dia. Yang pertama, kedua tadi. Masih pakai? Tidak. Ya. Itu sudah tinggal sejarah. Tapi yang diguna yang terakhir. Ini yang kita takut tuh. Tak diperiksa kadang-kadang. Para tokoh-tokoh ulama-ulama terkemuka dulu, dia tengok. Ini mungkin hadisnya sudah mansukh, yang dipakai yang belakangan, walaupun hadis itu ada. Begitu. Ya. Jadi tetapkanlah dalam mazhab Imam Syafi'i, ya, kalau sudah fajar datang, tak boleh lagi makan. Jadi kalau orang tu sedang menyuap, di mulutnya ada lagi nasi, ya, masuk sudah waktu subuh, macam mana? Telan? Kalau telan habis 1 hari. Ya, habis 1 hari. Dan ada pula lagi yang masalah dia. Bila habis 1 hari, berarti puasa dia batal atau tidak? Kalau diteruskan dia makan, batal. Karena batal, tengah hari pun dia beli ais krim, beli apa, dia makan. Boleh? Tidak boleh. Tidak boleh. Ya. Bulan Ramadan bersih dihormati. Jangan pula dipikir, ini cara ini berhabislah makan minum dia. Jadi bukan lagi 2 kali dosa dia, nanti 4, 5, 6 kali. Ya, gara-gara satu. Jadi oleh sebab itu disuruh hati-hati. Ya, okey. Yang mana apabila kata dia berniat puasa, puasa wajib, saat fajar telah tiba, maka niat puasanya tersebut menjadi batal. Karena sudah masuk waktu. Sedangkan tadi sebut, ini soal niat ya. Niat mesti sebelum kalian tubuh ya. Di awal itu tadi. Atau tidak sah menurut pendapat yang paling sahih. Pendapat yang paling sahih. Jadi kita pakai yang mana? Yang paling sahih lah. Jadi itu yang mufti buat itu bukan mufti kita ya. Ada yang sebut itu. Itu dipakainya pendapat yang kurang sahih. Saya kata pengarang. Ini dia tahu. Saya kata pengarang kultu. Dalam buku itu sebutnya kultu. Siapa ini? Pengarangnya ini?
Jalaluddin As-Suyuti. Imam As-Suyuti kata. Batasan niat ini hanya berlaku pada puasa wajib. Maknanya yang berlaku pada wajib. Sedang pada puasa sunnah dibolehkan mengakhirkan niat. Ya, artinya tidak wajib saat puasa itu mula dikerjakan. Itu yang tadi saya sebut lah. Bukan mesti dari awal pagi. Sedang pada ibadat, jadi kita kalau puasa sunat boleh. Nabi pulang ke rumah, tanya Sayyidah Aisyah, apa sarapan ini pagi? Satu Aisyah kata, tiada. Tak ada. Ya. Maka Nabi kata apa? Kalau begitu, aku puasa. Itu sudah pulang subuh. Pulang subuh kan? Menunjukkan puasa sunat boleh niatnya walaupun sudah siang. Tapi syaratnya apa? Jangan makan. Tadi itu Nabi itu tanya itu kan, apa sarapan pagi ini? Tiada. Berarti dia belum makan apa-apa. Boleh. Yang kedua, sebelum masuk tengah hari. Kalau dah sampai jam tengah, dah masuk waktu zuhur tak boleh lagi. Ya. Ini bagusnya kita baca-baca begini. Ini banyak buku yang mempersoalkan soal hukum hakam harian. Ya, yang kita lihat begitu. Okey. Masalah zakat. Ini tadi puasa ya. Masalah zakat apa? Sedangkan pada ibadah yang lainnya, atau sikit lagi ya. Sedang pada ibadah yang lain terdapat pendapat yang mengatakan bolehnya mendahulukan niat itu pada permulaan ibadah sebelum ibadah itu dikerjakan. Tapi ada juga contoh macam solat tadi ya. Dalam mazhab Syafi'i, niat solat di permulaan ibadat. Takbiratul ihram sambil menyiar Allahu Akbar. Tapi ada yang mazhab lain nak pergi ke solat apa itu dia berniat di rumah. Ini dia kata pengarang ni. Tapi ada pendapat yang mengatakan bolehnya mendahulukan niat itu pada permulaan ibadah. Ya, mendahulukan niat itu pada permulaan ibadah sebelum ibadah itu dikerjakan. Jadi sambil naik dia tangga masjid itu berniat dia solat maghrib. Sampai sana Allahu Akbar. Ada pendapat begitu. Ya, tapi yang dipakai dalam mazhab Syafi'i dia di awal ibadah itu. Okey. Masalah zakat. Ya, saya sebutkan masalahnya. Jadi kalau dia berzakat macam mana? Waktu beri atau sebelum? Berzakat mana? Waktu beri atau sebelum? Kalau kamu berzakat fitrah macam mana? Ada berniat tak berzakat fitrah? Ada? Ada. Waktu bila? Berdiri dia dulu dekat konter tu. Sengaja aku bayar zakat fitrahkan Allah. Katakan aku. Atau bila? Atau kasih aja. Itu kan kadang. Ya masalahnya penting. Ada orang yang kasih aja. Saya gitu. Ini cakap kami ya. 15 orang. Kawan pun tulis. Kemana soal niat dia? Kalau tidak, sayang tu. Duit keluar, pahala tinggal, utang tak selepas. Ya? Kalau tak kira dia sebagai zakat, berarti zakatnya dia terutang. Duitnya lepas. Pahala tak dapat. Rugi. Ya. Masalahnya penting. Yang kita tengok ya. Masalah zakat, di mana menurut pendapat yang paling sahih? Bila tersebut perkataan paling sahih, bermakna masalah ini khilaf. Nah, satu paling sahih, yang keduanya sahih, yang ketiganya dhaif. Sahihnya tapi kurang. Asah. Dalam kalau kita fikir al-asah, dia kata yang paling. Jadi menurut pendapat yang paling sahih, adalah dibolehkannya mendahulukan niat
sebelum zakat itu diberikan untuk menghindari ketidakjelasan. Jadi macam mana dibuat? Orang berzakat ni paling eloknya asingkan dulu itu zakat. Jangan di waktu apa itu korek. Ini untuk zakat aku. Kan? Supaya ada perasaan berzakat tentang itu awal. Ya, dia nak pergi ke masjid, nak bayar zakat fitrah, keluarkan duit itu dulu. Ini untuk zakat fitrah. Sudah ada detak di dalam hati dia. Sebabnya begitu. Ya, jangan sampai sana, kadang-kadang main kirimkan pula lagi. Nah, kemana kamu? Ke masjid. Sana ada konter zakat kah? Nanti bayarkan ya, untuk 3 orang. Untuk 3 orang. Kalau dibayarkan, lebih jelas sana. Ya. Tak ada niat, tak ada apa, itu sayang tu. Nah, ini yang diisuh oleh pengarang ya. Masalah zakat di mana menurut pendapat yang paling sahih, yang paling pakailah adalah dibolehkannya mendahulukan niat sebelum zakat itu diberikan untuk menghindari ketidakjelasan. Supaya jangan ada keraguan. Seperti mana juga mendahulukan niat dalam puasa wajib. Macam dibandingkan lah ya. Namun ada pendapat yang mengatakan tidak boleh. Tetapi niat itu wajib dilapas. Bukan dilapas diniatlah saat akan berzakat. Ini yang kata siapa yang tadi. Waktu nak beri itu dah matinya. Dia berzakatnya. Betul. Atau niat imam. Niat mengikut imam. Seperti dalam solat. Ini macam mana pula ni? Pengarang ni kadang-kadang satu-satu sangkutkan kan. Dia kata, atau niat imam, niat mengikut imam makmum ya, seperti dalam solat. Kita jadi makmum, ya. Bila berniat makmumnya? Waktu takbir? Atau lepas takbir? Orang berjamaah kan? Berjamaah ni supaya jadi jamaah, ya, makmum mesti berniat mengikut imam. Kalau imam tak berniat menjadi imam, sah atau tidak? Sah. Ya. Imam tu sendiri dia. Allahu Akbar sendiri. Salat dia. Datang makmum dari belakang, berniat menjadi ikut imam. Allahu Akbar. Sah jamaah tak? Sah. Siapa yang dapat pahala? Pahala berjamaah? Yang berniat mengikut imam, makmum. Yang imam tak berniat menjadi imam. Imam pahala 1, makmum pahala 27. So dia berniat. Ya, dia berniat ya. Imam tak berniat kan? Tak ada lah. Dia sendiri, solat sendiri. Yang berniat makmum dapat 27, imam 1. Imam berniat jadi imam. Makmum tak berniat. Jadi jamaah? Tidak. Jadi imam dapat berapa? Masih 1. Jamaah itu tidak sah. Tak jadi apa jamaah. So makmum tak boleh. Itu makmum yang pegang peranan tu. Baru ada jamaah tu kalau makmum berniat mengikut imam. Kalau imam berniat jadi imam tapi tak ada makmum, tak ada apa-apa. Ya kan? Itu makmum tu nama siap sendiri tu kan. Datang dia solat sembahyang Allahu Akbar. Saya berniat jadi imam. Siapa imam makmum dia? Tak ada. Tak jadi juga. Jadi menentukan jamaah itu makmum. Ya kan? Cuma bila makmum ni berniat jadi makmum. Ya, bila? Dari awal? Itu kan tengoklah. Panjang sangat pula mengikut imam lagi. Tak habis-habis dia punya niat. Ya. Allahu Akbar. Sahaja aku solat fardu zuhur 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Mengikut imam karena Allah Ta'ala. Jadi mana? Kalau tak termasuk. Bilakah makmum wajib berniat mengikut imam dari awal? Ya kan? Dari awal lah. Ini ada di tempat ini.
Nah. Jadi tengoklah kan dari awal, sebaiknya memang dari awal. Kecuali Jumat. Dulu kan di Jumat. Jumat adalah solat yang wajib berjamaah. Ya, wajib berjamaah. Makmum dan imam dua-dua berniat. Kalau imam tidak berniat jadi imam, solat itu tak jadi. Kalau makmum tidak berniat mengikut imam, tak jadi juga. Cuma bezanya, ya, kalau imam tak berniat menjadi imam, tak jadi Jumat tu. Jumat tu tak jadi. Sebab dia tak berniat jadi imam, ya. Jadi semua makmum tanpa imam. Mana jadi jamaah? Ya. Kami dah semua berniat makmum, ya, tapi imamnya tak ada. Tak jadi juga. Ya. Ya. Kalau makmum tidak berniat mengikut imam, jamaah lain yang banyak ada lagi. Ya. Jamaah itu ada 100, yang tak berniat mengikut imam 3 orang. Yang 3 orang tu lain tak apa-apa. Ya. Yang lain tu sah. Ini beza ya. Ini. Ya, kita ulangi balik ya. Seperti mana juga mendahulukan niat dalam puasa wajib boleh. Namun ada pendapat mengatakan tidak boleh. Tetapi niat itu wajib dilapaskan saat akan berzakat. Atau niat imam, niat mengikut imam. Seperti dalam solat. Okey. Niat mengikut imam ni karena dia, kecuali Jumat ya, dia tidak wajib di awal. Mana tahu terlupa dia. Memang di belakang imam. Allahu Akbar, terlupa ikut imam. Kan? Bolehkah ditambah belakang? Boleh. Boleh tambah belakang. Mana sudah 1 rakaat berlalu, baru dia, belum minit imam. Mengikut imam. Baru tambah. Situ baru mengikut imam. Ya, itu boleh ya dilakukan. Niat imam pun begitu juga. Kalau tadi dia solat sendiri, kemudian ada orang datang, situ baru dia berniat, aku jadi imam. Ya kan? Boleh. Ini yang disebut oleh oleh pengarang ya. Bukannya. Okay. Masalah kifarah, yaitu bayar denda. Ya, denda mungkin kafarah sumpah. Banyaklah ya kafarah ya. Kafarah sumpah kah, ya kafarah pantang larang dalam Ramadan kah, segala macam lah, boleh. Yaitu dalam masalah kafarah ini terdapat 2 pendapat pada zakat. Ya, jadi maknanya macam zakat tadi boleh didahulukannya dan boleh di waktu bayar. Ya, bayar apa? Berniat. Disebutkan perbezaan antara zakat dan kifarah dengan solat adalah kifarah dan zakat itu boleh dahulukan ke atas kedua-dua kewajipan tersebut. Oleh itu mendahulukan niat sebelum melaksanakan kedua itu dibolehkan. Berbeza dengan solat. Boleh tak boleh dahulukan ya. Begitu juga bahawa kedua-dua ibadah di atas, kafarah atau kifarah dan zakat, itu boleh diwakilkan. Lain halnya dengan solat yang tak boleh wakilkan. Salah. Itu beza dia. Ya. Kalau saya itu tak boleh dikiaskan. Tapi bukankah kafarah itu wajib? Boleh dulu kan. Zakat itu wajib. Boleh dulu kan. Tapi bezanya, zakat dan kafarah bayarnya boleh diwakilkan. Solat? Tak boleh. Kamu nak ke mana? Masjid. Solat apa? Solat Zuhur. Solat kan rukun dia? Tidak boleh. Tidak boleh wakilkan ya. Ini. Sekali lagi saya kata pengarang Imam Suyuti, pada masalah yang pertama membatalkan puasa dan kedua adalah membatalkan haji. Ini kan apa namanya? Ya, saya pengarang berkata pada masalah yang pertama membatalkan puasa dan yang kedua membatalkan haji. Yang mana ni satu ni? Sudah cerita kita banyak-banyak, sebutnya pertama kedua.
Yang pertama kata membatalkan puasa, dan kedua membatalkan haji. Ya. Tadi soalnya mendahulukan dengan mengawal. Kan? Ceritanya gitu kan. Mendahulukan niat sebelum beribadah. Ya. Satu lagi serentak. Dia kata pada yang pertama, pada masalah yang pertama membatalkan puasa. Ya, kalau sekiranya sudah tidak tak dibuatnya di awal tu sampai limpas itu tak boleh. Tadi yang puasa kan mesti sebelum. Yang ada pun masalah yang kedua batalkan haji, ya, soal mewakilkan haji tak boleh juga. Ya, tak benar itu tadi kan mendahulukan atau setelah masuk. Mana satu yang boleh pakai. Okey. Yang ketiga, menjamakkan solat. Solat. Orang musafir ya. Musafir. Tapi orang pergi haji ada juga menjamakkan solat ni. Tapi dia mana? Jamak tamam. Istilah dia jamak tamam ya. Istilah dia lah. Waktu kita berada di Arafah dan berada di Mina. Ya. Tapi disebabnya masyarakat. Kesusahan. Kesusahan. Dia tidak qasar. Ada orang yang salah fikir. Dia kata dia belajar berniat ni sahaja aku solat zuhur dan asar. Solat zuhur dijamakkan asar atau solat begitu ya dijamakkan asar. Maka dia atau di qasar. Sahaja aku solat zuhur asar qasar. Jamak dan qasar. Tapi sebenarnya ada jamak yang tidak qasar. Ya. Satu di antaranya itulah orang pergi haji. Yang kedua orang sakit. Sakit. Ya. Sakit ya. Dia nak solat tu waktu zuhur tu ada kan orang tu pening dia punya kepala, tak boleh berdiri, jatuh nanti. Ya, dan sebagainya kan. Bolehkah dia dapat jamakkannya solat ni nanti waktu asar? Ada tak jamak kerana sakit? Solat. Jamak solat kerana sakit. Ada? Tak pernah dengar? Oh. Ada. Saya dapat telefon sedang ambil barang di airport dari KL. Sedang kutip barang kita di airport ya, tunggu ambil, dapat telefon. Ambil barang letakkan, jawab telefon. Dia kata, Ustaz, saya sekarang berada di Hospital Queen. Sekejap lagi masuk di bilik dialisis. Dialisis apa ya? Cuci darah ya? Ya. Saya dicadang, doktor cadang untuk dialisis. Tapi saya bernazar mudah-mudahan tidak dialisis. Tolong doakan. Ya. Sekarang ni ya Ustaz pakai insulin 4 cucuk satu hari. Banyak ya. Selepas kes yang sebelum Ramadan itu hari ya. Sama-sama dan tadi. Ini dialisis ni lah. Tolonglah doakan. Jangan saya tanya orang yang kena dialisis ni ya, ada yang akhirnya jemu. Tahu jemu kah? Jemu. Jadi dipilihnya mati. Sudahlah dia bilang, payah sangat dia. Ya, tak mau lagi dia pergi. Dan akhirnya memang mati. Ya, begitulah. Memang sampai ajar lah kan. Saya tak tahu lah kan. Okey. Jadi bila saya kutip orang ni tadi, teman telefon, duduk sekejap lah, tak jawab. Saya sekarang Ustaz kata itu dia Queen dan tidak lagi untuk dialisis lah. Jadi, saya sudah dimaklumkan, rupanya kalau dialisis ni berapa jam? 1 jam? 4 jam lebih. Dia masuk jam 12. Sudah zuhur? Belum. Kalau masuk jam 12, keluar jam berapa?
Jam 4. Zuhur habis. Kan? Macam mana itu soalnya? Boleh zuhur dia dulu kan? Sebelum masuk dia dialisis tu, solat zuhur dia dulu. Belum masuk waktu. Boleh tak? Tak boleh. Jadi macam mana solatnya? Kodok. Salah satu jalan keluar. Kodok betul kan? Boleh tak dijamakkannya? Itulah dia jamakkan solat tu. Boleh. Jamak apa? Jamak takhir. Boleh ya? Ini penambahan ni. Jangan nanti kamu jawab tidak boleh. Ya? Boleh? Sekarang ni bermacam-macam penyakit yang boleh kamu begitu tu. Ya. Itulah maka cemas saya dengarnya. Ya, mudah-mudahan lah tak jadi. Ya, delicious. Bahkan ada lagi saya benajar lagi saya. Mudah-mudahan. Ya. Dia tidak apa begitulah. Tapi waktu 2 minggu yang lalu jumpa doktor, dia kata, ini bagus nih. Ya, dengan bagus kata itu senang pula hati saya dengarnya. Ya. Soal dia insulin 4 kali satu hari tak apalah. Ya, itu insulin itu bukannya panjang sangat depannya, boleh bawa ke mana-mana. Kan? Okey, satu lagi. Satu lagi kes ni. Yang itu tadi orang dialisis ya. Yang ini doktor pula. Masuk di bilik bedah. Boleh tangguhkan ke tu bedah tu? Kalau dah masa tu sampai, buat. Dia bedah. Soal kesannya mati tak mati, dan cerita. Macam kita yang punya YB kita, Pak Menteri kita tu kan, bila bedaran, operate. Ya. Kira-kira, kalau apanya, doktor tu ada tak rasa dia itu waktu dah operate. Ini payah ini sudah. Jangankan dia, kita pun mendengar berita pendarahan di otak. Kita pun mudah-mudahan Tuhan mudahkan. Ya kan? Jarang yang apalah kan. Andai kata, ada kes begitu. Dia pergi sana. Dia operate, belum masuk waktu. Ya. Ini antara jual salah. Kalau yang satu waktu aja macam subuh, dia tak ada pilihan lain. Kecuali kodok anu tadi. Ya kan? Dia tak ada pilihan lain. Tapi ini begitu. Dia tahu. Masuk jam 12 misalnya. Tapi operate ni bukan semuanya 1 jam, 2 jam. Ya kan? 2 jam setengah. Ada yang sampai 6 jam. Masuk waktu, ditinggalkannya. Boleh? Aku nak sembahyang Zuhur sekejap. Biar begitu dulu. Boleh? Tak boleh kan? Mati dua orang nanti. Kan? Jadi apa cara dia? Dia berniat. Jamak takhirkan ya. Salat dan sebagainya. Itu jadi boleh ya. Jamak apa nama itu? Jamak tamam. Ya. Begitu juga jamak haji. Jangan heran ni. Mana ada jamak. Jamak haji kita ni ada yang berkeras tu. Sampai di Eropah. Dia kata kita jamak tamam. Mana ada jamak tamam. Kalau jamak ada kosor. Dia kata. Ya. Kita pun tahulah dia tak faham kan apa diguna. Apa guna dilawan orang tak faham kan. Bikin apa tegang urat leher dia nanti tak guna juga. Itu okey. Cara je itulah. Ya, niatlah untuk jamak takhir. Kan? Adakah jamak takdim? Jamak tamam takhir. Jamak tamam takdim. Tadi takhir. Adakah? Jamak tamam. Tapi takdim. Ada? Tiada? Ada. Ya. Jamak takhir tadi bentuk dia kan. Jamak tamam takdim karena hujan. Ya. Dia pergi masjid sebelum maghrib. Kali
nak masuk waktu apa maghrib tu, diberitahukan. Ini hujan ni, kan itu kadang-kadang kita dapat maklumat. Walaupun dia ramalan, ya kan? Tapi kadang-kadang betul. Ramalan kadang-kadang betul, kadang-kadang tidak lah. Dia kata, hujan sampai hari Ahad. Satu hari pun tak ada hujan. Contohlah. Itu ramalan biasalah. Sampai dari masjid tu, tapi syaratnya begitu. Masjid. Berjamaah. Sampai di masjid, turun hujan. Maklumkan yang jamaah. Kalau kita sampai nanti salam, ya, maknanya sebelum berakhir lah, sebelum berakhir solat lah, hujan masih lebat, ingat ya, kita jamakkan solat ni dengan isya. Dan sampai sudah tahiyatul terakhir, hujan masih turun dengan lebatnya. Maka dikala itu apa? Dia berniat, ya. Sebab jamak takdim ni kan berniat dalam solat, ya kan? Dalam solat, bukan waktu solat, ya. Di waktu sedang solat tu dia berniat. Solat apa ini? Isya dijamakkan kepada maghrib tu, ya kan? Dia boleh lah buatnya. Habis maghrib tu, dia qomat satu kali lagi. Habis tu orang tu surai. Ya kan? Isya tak payah datang lagi. Ya kan? Itu jamak karena apa namanya? Hujan. Ya, jamak karena hujan. Ya. Tapi bukan takhir tu. Tak pergi masjid, tak hujan. Jadi nanti aja waktu isya jamak sekali dengan isya. Ya boleh. Jamak hujan, jamak takdim. Jamak karena hujan ya, takdim. Tapi jamak yang tadi orang sakit, dokter itu jamak takhir. Ya. Yang ada di apa ini? Di Mekah ni jamak apa pula? Tadi jamak tu. Itulah jamak takdim yang dijamakkan dari awal. Ya. Okey. Masalah kafarah, dia kata, dia sudah saja, ya dalam masalah kafarah terdapat dua pendapat macam zakat. Ya boleh diawalkan dan berniat di waktu menunaikan. Disebutkan perbezaan antara zakat dan kifarah dengan solat adalah kifarah dan zakat itu boleh didahulukan ke atas kedua-dua kewajiban tersebut. Oleh itu mendahulukan niat sebelum melaksanakan kedua itu dibolehkan. Berbeza dengan solat, begitu pula pada kedua-dua ibadah di atas, kafarah zakat boleh diwakilkan. Lain halnya dengan solat yang tidak boleh diwakilkan. Yang pengarang berkata pada masalah yang pertama membatalkan puasa dan pasal kedua adalah membatalkan haji. Ini mana tadi ini? Ya, dari segi mewakilkan, yang pertama satu, yang kedua dari segi mendahulukan, ya, belum masuk waktu, ya, mana didahulukan. Belum tenggelam matahari dia berniat puasa untuk besok. Boleh tak? Dia berniat siang ini untuk puasa besok. Boleh? Atau tak boleh? Tak boleh ya. Itu maka dalam mazhab Imam Syafi'i, bolehkah berniat puasa sebulan? Kalau datang bulan Ramadan ada tu yang tu sebut. Sahaja aku puasa sebulan Ramadan. Boleh? Jawapannya kalau dalam mazhab kita, mana ada orang puasa sebulan? Orang puasa berapa jam aja? Kalau puasa sebulan, hari raya macam menjadi krempeng semua. Ada sebulan kan? Krempeng kan? Kurus kering. Ya. Sebulan. Ya kan? Puasa kan besok aja 13 jam setengah. Untuk besok malam ni lagi berniat. Dan tak boleh didulukan ya kan? Puasa sebulan. Ya. Untuk besok lusa sekali. Tak boleh. Asal. Tapi itu pun dalam mazhab Imam Syafi'i. Itu makanya kalau kita lihat ya, pendapat Imam Syafi'i ini
Sehingga saya nampak di satu buku tu ditulisnya, sekiranya dia katanya Imam Syafi'i ini panjang umurnya, kiranya Imam Syafi'i ini panjang umurnya, maka semua mazhab di muka bumi habis. Kalah oleh dia. Ya, kehebatan dia. Imam Syafi'i itu orangnya jenius kan. Dia jenius. Dia nampak segala macam. Boleh diterima akal. Dia. Tapi itulah umurnya pendek. Umur dia Imam Mujtahid yang paling muda Pendek umurnya hanya 54 tahun. 150 sampai 204. Ya, 54 tahun. Yang lain ada yang 70, 80 lah macamnya. Ya. Tapi itu kehebatan dia. Ya. Sehingga ada orang yang cemburu apa. Dia dipukul itu kan. Imam Syafi'i itu dipukul. Ada pukul orang dia. Ada mazhab yang lain, pengikut yang lain pukul yang gitu. Okey. Menjamakkan solat, maka dia menjamakkan solat adalah sewaktu akan dimulai solatnya yang pertama. Kalau dia jamak dia. Jika niat itu ditetapkan sewaktu permulaan ibadah, maka niat itu juga boleh ditetapkan pada sembahyang jamak yang kedua. Karena kedua-dua solat itu dikerjakan secara jamak. Sebagai ingatan. Kalau jamak takdim, bila berniat dia? Asar dibawa ke zuhur, Isya dibawa ke maghrib. Niat dia bila? Ini yang disebut ni. Dia berniat awal solat tu lah. Berniat dalam waktu solat. Dikala dia solat tu, dari takbir Allahu Akbar sampai Assalamualaikum. Dalam itu dia niat dia ada matinya. Asar aku jamakkan zuhur ni. Atau yang Isya aku jamakkan dalam maghrib. Dalam solat tu. Itu yang dia sebut oleh pengarangnya. Tapi kalau jamaknya jamak takhir, dia berniat dalam waktu yang pertama. Sebelum habis waktu zuhur tu, dia tak solat waktu zuhur kan? Sebelum habis waktu zuhur, dia berniat dah mati. Zuhur ini akan kujamakkan di asar. Ya kan? Sebelum habis waktu. Kalau jamaknya jamak takdim, sebelum habis solat yang pertama. Ada bisa tak? Jamak takhir sebelum habis waktu solat pertama. Kalau jamak takdim, ya kan? Sebelum habis waktu tu. Zuhur ini aku akan bawa pada asar. Jamak takhir. Kalau jamak takdim, sebelum siap dia punya solat. Jadi, satu berniat dalam solat, satu lagi di panjang akhir tu. Itu dia. Yang menjamakkan solat, niat menjamak solat adalah sewaktu akan dimulakan solatnya. Pertama, jika niat itu ditetapkan sewaktu permulaan ibadat, maka itu juga boleh ditetapkan pada sembahyang jamak yang kedua. Karena kedua solat itu kerjakan secara jamak. Jika menjadikan niat yang pertama itu di awal mengerjakan ibadah, maka boleh jadi dibenarkan mengakhirkan niat. Makanya, karena adanya kejelasan mengenai bolehnya melapaskan niat di tengah-tengah melaksanakan ibadah. Jadi bukan dia, ini ulangi balik ya. Mana tadi itu? Menjelaskan mengenai bolehnya dibenarkan mengakhirkan niat. Karena adanya kejelasan mengenai bolehnya melapaskan niat. Ini bukan melapaskan niat dua coba usualinya. Niat dah mati. Ya. Ini sikit dia kena ingatan ni, melapaskannya. Jadi dalam solat tu dia bersolih. Dalam baca Bismillahirrahmanirrahim. Lalu lapaskannya niatnya untuk solat nanti. Bukan. Dia itulah mati dia. Bukan lapas. Ya. Ini di kita ini ada beza tu sikit. Masalah melapaskan niat tu. Begitupun katanya Dato'. Begitupun kata di sela-selanya. Semasa itulah.
Dalam sebuah pendapat dikatakan niat tidak boleh ditetapkan kecuali pada waktu permulaannya saat akan mengerjakan ibadah. Sedang pada pendapat yang lain tidak dibolehkan. Ini ya. Niat tidak boleh ditetapkan kecuali pada waktu permulaannya saat akan mengerjakan ibadah. Sedang pada pendapat lain tidak dibolehkan. Jadi mana khilaf lah. Tapi kita yang dipakai mana? Ya, sesuatu yang boleh ditangkap awalnya, niat itu dimulakan di awal. Sambil ya. Kalau tak dapat, untuk menghilangkan masyarakat, boleh dibuat lebih awal. Ya, lebih awal macam puasa. Yang tepat seperti solat. Ya. Itu. Ini tamattu'. Nah, tamattu' ni apa ni? Mengerjakan umrah sebelum haji. Pada bulan haji. Pada bulan haji ya. Niat tamattu' ya, mengerjakan umrah sebelum haji. Ya, maknanya orang mengerjakan haji ni cara dia ada 3. 1 tamattu'. Kedua qiran, ketiga ifrad. Dalam 3 ni mana yang paling baik? Yang paling afdal. Ya, ifrad. Karena Nabi dia buat apa ni? Haji dia haji ifrad. Nah, ifrad. Maknanya haji dulu baru umrah. Yang kedua tamattu'. Umrah dulu baru haji, tapi di musim haji. Kalau sekarang dia pergi umrah, lalu dia berniat tamattu', tidak sah. Kena haji belum lagi. Haji bulan dia hanya berapa bulan? 2 bulan? Berapa? 3 bulan? Haji bulan dia Syawal, ya, Syawal ya, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. 2 bulan 10 hari. 20 hari. Ya. Kalau limpas itu, atau sebelum itu, berniat haji tak ada apa-apa. Sekarang dia berniat haji, besok dia berniat haji. Tidak ada. Tak ada. Ya. Berniat mesti bulan haji. Tapi kalau di bulan haji dia berniat, itu kena hati-hati. Ya. Itu kadang-kadang kalau yang pengurus haji diniatkan itu, sekarang sudah masuk bulan haji. Kalau haji lagu Syawal kan, kena hati-hati. Berniat dia di Sipitang. Contohlah. Berniat dia di Sipitang. Sah atau tidak? Kalau di musim haji. Sah. Dia kena pakai ihram tu. 17 tahun. Tapi pergi dia haji. Dia berniat dia haji. Pakai ihram dia lama-lama. Kena hati-hati ya. Okey. Jadi tamattu' ni dia berniat umrah di bulan haji. Ya, Syawal, Dzulqa'dah, 10 hari Dzulhijjah. Dari 2 bulan 10 hari. Ya. Niat tamattu' mengerjakan umrah sebelum terpisah dari haji. Ini sebelum terpisah ya. Ya, dia kata, terdapat pendapat yang membolehkannya. Ya. Namun juga ada pendapat lain apabila menghimpunkannya. Sedang menurut pendapat yang paling sahih, waktu berniat tamattu' adalah sebelum selesai dari mengerjakan umrah. Pendapat kedua katanya, niat tamattu' sewaktu makai ihram. Yang ketiga, selepas tahallul, iaitu apa-apa yang bukan mendapatkan merupakan wajib haji. Anu yang begitu ya. Niat apa? Tamattu' ni, mana niat itu mendahulukan umrah daripada haji. Itu tamattu'. Macam mana niat dia? Dia sebutnya, terdapat pendapat yang bolehkannya. 1. Namun juga ada pendapat lain apabila menghimpunkannya. Ya, maknanya dia dibuatnya niat tamattu', mengerjakan umrah dulu baru haji. Jadi dapat pendapat yang bolehkannya boleh. Namun ada pendapat lain yang kata ya apabila menghimpunkannya, sedang menurut pendapat yang paling sahih, waktu berniat tamattu' adalah sebelum selesai dari mengerjakan umrah. Ya, begitu.
Sebab kalau dia ada orang umrah sebelum habis berubah hati dia. Maknanya dia mau pindahkan kepada ifrad kah? Dia stop lah. Stop. Itu cara apa dia cara dia lah. Pendapat kedua, dia tamattu sewaktu pakai ihram. Ini cara bila-bila berniat adalah ketiga selepas tahallul, iaitu apa-apa yang bukan merupakan wajib haji. Itu tak apalah. Kemudian menyembelih hewan korban. Ini satu lagi. Menyembelih hewan korban. Ada berniatkah kalau buat korban? Ada. Bila berniat dia? Siapa yang berniat? Siapa yang berniat? Ini yang sebut. Berniat menyembelih hewan korban, boleh mendahulukan niat itu terlebih dahulu sebelum menyembelih. Nah, boleh. Ya, sudah mungkin berkorban ni kan bukan semua menyembelih. Semua kan menyembelih. 7 orang, 7-7-nya. Pegang pisau masing-masing, 1, 2, 3. Ada. Satu orang kan. Tadi yang lain tu berniat berkorban. Berniat berkorban. Tahun ni ada lagi timbul masalah balik ya lagi. YB kita tu alhamdulillah ada yang sembelikan 30 ekor. Jadi ada yang jamaah tu yang apa namanya? Jadi macam mana nama dia? Ya, bukankah 1 ekor lembu tu dia kata adalah untuk berapa orang? 7 kan? 7 orang. Macam mana tu? 1 ekor untuk 7 orang. Ini dibuatnya ya kalau 1 ekor 7 orang. Ini tidak 30 ekor. YB itu kasihkan untuk korban. Macam mana tu? Boleh tak? Dalam hadis Nabi, di waktu Nabi haji apa nama tu? Hajatul Wada tu. Ya, Wada bacanya ya. Bukan wida, wada. Ada tu wada tu. Disembelih seekor kibas. Dia berdoa kan. Allahumma taqabbal minni. Min Muhammad. Bukan minni ya. Allahumma taqabbal min Muhammad. Wa ali Muhammad. Wa min ummati Muhammad. Ya Allah, ini adalah korban. Terimalah daripada Muhammad dan keluarga Muhammad dan umat Muhammad. Yang disebelihnya satu, tapi dikongsinya sama. Ya kan? Ya, satu dikongsi sama. Yang seperti itu kibas bukan lembu. Ya kan? Kalau 1 ekor boleh dikongsi untuk ramai-ramai, bagaimana dengan 30 ekor? Lebih boleh tak? Lebih boleh. Ya kan? Jadi orang tu tanya, jadi apa niat dia Ustaz? Saya kata niat dia, inilah korbanku dan korban ahli parlemen sekalian dalam kawasanku. Nah, ya kan? So dia buat begitu kan? Ahli parlemen semua. Apa kawasan dia, terserah umat Islam kawasan dia kan? Boleh sembelih, tak apa masalah tu. Bahkan dalam hukum disebut dengan imam atau para pemimpin Islam diperbolehkan menggunakan duit Baitul Mal untuk dijadikan korban. Boleh tu. Ya, kalau ada duit Baitul Mal lah. Kalau Baitul Mal saja tinggal rumahnya saja, duitnya tiada, apa yang ada. Ya, Okey. Jadi berniat menyembelihan korban boleh mendahulukan niat terlebih dahulu sebelum sembelih. Boleh. Ya. Dia boleh kita berniat dawatinya aku berkorban tahun ini ya. Menurut pendapat yang paling sahih, menyembelih itu tidak wajib selalu diikuti dengan niat. Niat hanya waktu akan menyembelih saja. Menurut pendapat yang paling sahih, menyembelih itu tidak wajib selalu diikuti dengan niat
atau niat hanya sewaktu menyembelih saja. Karena dia nak sembelih itu baru niat. Tidak wajib di situ. Ya, wajib berniat itu boleh didulukan. Tidak mesti di waktu menyembelih. Ya, tertunggu-tunggu lembu tu. Pisau sudah lekat leher dia. Siapa tu namanya? Ya, sengsara lembu tu kan. Dia sudah kena pisau leher dia. Siapa namanya? Allah mengajar kau sianu. Ya kan? Lupa pula lah yang menyebutkan tu. 7 orang tu. Siapa orangnya? Dia tak. Awal dia berniat. Sudah. Bismillah, Allahu Akbar. Cepat. Ya. So ini menyembelih ni nampak kita ni tu hewan. Ya, tapi Nabi kata itu apa? Fal yurih zabi'atahu. Kan? Siapa orang menyembelih ini kata Nabi apa? Rehatkan itu sembelihan. Rehatkan. Jangan pula ya, cuma kata tak boleh ya. Diacahkan parang tu kepada lembu tu boleh tak? Tidak boleh. Sekejap lagi putuslah kau ni. Tak boleh tu. Ya. Mana tahu hewan. Kadang-kadang ada orang pikir, mana tahu itu hewan. Dia tahu itu. Tak boleh didekatkan. Tak boleh. Tapi kadang-kadang kita tidak begitu kan. Dia tak hormat ya. Barangkali bahasa kita itu karena ditambah kan. Kenapa dia begitu? So yang ada itu apa? Yang ada dalam bahasa kita hanya peri kemanusiaan. Peri kehewanan ada tak? Ada lah. Kalau tambah tu. Ya. Pada simbang rasa kan. Dan katanya dibolehkan juga mewakilkan niat sembelihan itu kepada orang lain. Orang lain tu berniat, itu boleh. Allah Maha Minkum taqabbal min pulang. Sampai cepat. Selain dari perkara ibadah itu, yaitu kata niat membatalkan sumpah. Maka pembatalan sumpah itu harus diniatkan sebelum Sebelum sumpah itu diputuskan, berikutan penjelasan tentang pembatalan sumpah itu. Pembatalan sumpah. Maka pembatalan sumpah itu harus diniatkan. Kita ini ya sumpah. Tapi sumpah yang betul sumpah lah. Adakah? Biasanya begitu kan. Macam sumpah laknat tu. Kan? Berapa kali? 5 kan? Li'an itu 5 kali kan? Si suami dan isteri. Suami yang menuduh istrinya kalau melakukan sesuatu, isteri kata tiada. Akhirnya apa jalan lepasnya? Saksi tiada sebagai sumpah li'an. 1 kali, 2 kali, 3 kali, yang keempat. Kau dikata stop. Baru nasihatkannya. Yang keempat ni dia akan menyebutnya walaknatullahi alayya. Ya, laknat Allah kepada dia, kepada aku dia bilang, pada aku. Nanti kau diingatkan. Ini yang keempat ni jangan main-main. Ni laknat ni datang. Minta sebut laknat kalau beliau berbohong. Macam mana? Mau terus? Ini dia. Mau terus atau tidak? Dia pun fikir. Ya. Batalkanlah. Syukurlah batal. Kadang-kadang begitu. Tapi ingat, ini sumpah ni mesti betul. Sumpah. Ada satu kes di kota Kinabalu kata. Dalam kekeluargaan itu begitu. Sudah tuduh-menuduh lah. Akhirnya ya
bila tiba hari itu, yang suami ini tak datang, takut dia tak datang. Tapi rupanya orang kampung sudah pikir kejadian tu, masing-masing mikir ada. Tiba si anak yang dilahirkan si ibu ini, tiba nak perkawinan dia. Siapa waris? Itu kisah dia lah. Siapa waris dia? Jadi ada yang kata, ada abang dia. Tapi dulu ini ada kesnya begini. Ada, kita orang kampung macam kan. Jadi macam mana? Ada cari jalan keluar. Ya. Macam mana boleh tidak abang dia? Abang dia ada. Tapi perkara macam mana? Ada orang tu kata, si abang tu di hari perkawinan tu pergi ke tempat lain. Suruh pergi KL kah? Jadi tak ada wali sana konon ya. Tak ada dia punya wali. Datang orang tua, coba tanya Ustaz Mukhlis. Tanya. Saya kata, saya tahu ini kes ni. Dia kata, abang dia wali dia. Tapi begini dan sebagainya. Saya bilang, mana ada? Tidak ada. Setahu saya tiada. Tak jadi. Takut dia. Saya kata, syukurlah. Takut yang laki-laki tu nak salah sumpah kan. Jangan apa. Jadi, saya kata, wali dia abang dia ada. Betul. Baru sah ini sumpah ni, kalau betul dibuat. Ini tidak, dia takut. Jadi jadilah, kira batal kan. Batal. Jadilah perkara. Jadi nanti timbullah saya datang. Ya, waktu perkawinan itu saya datang. Duduk di sana. Siapa yang mau cakapkan, kita mau dengar. Tak ada yang berani juga. Kadang-kadang ini masyarakat punya kisah ya. Di masyarakat kita ini cerita ada heboh-heboh tak ada suara kan. Kan malu orang buat begitu. Ya. Sekali tengok surat lahirnya. Surat lahir tu masih surat lahir nama bapaknya. Binti si bapak. Berarti dia tidak tolak. Ya. Ini ya, masalah. Kadang-kadang kita alhamdulillah. Okey. Furuk ni apa namanya? Cabang ya. Cabang permasalahan. Sebagaimana yang berlaku pada asal permasalahan, kata niat itu menetapkan niat saat akan mula melakukan suatu pekerjaan. Asal ya, niat di awal nak melakukan suatu. Hal ini seperti mana yang dinukilkan dalam kitab Ar-Rawdah. Ya, Ar-Rawdah. Yang dinukilkan daripada fatwa, daripada Al-Baghawi. Ya, Ar-Rawdah ni berapa juzuk? 23. Banyak tu. Ya, 23 juzuk ya. Di mana dia berpendapat, apabila seorang suami memukul istrinya dengan cambuk 10 kali pukulan atau lebih, kemudian ia meninggal. Maka apabila niat mencambuk istri tersebut dengan beberapa sebatan sehingga meninggal berniat membunuh, maka suami itu wajib diqisas. Ya, qisas. Namun apabila dia mencambuk itu dengan niat 2 kali atau 3 kali sebatan adalah niat sebagai pengajaran, meluruskan dari kesilapan, lalu niatnya berubah sehingga meninggal, maka tidak wajib diqisas karena bercampur niat antara sengaja dengan tidak sengaja. Bolehkah suami pukul istri? Boleh. Boleh? Bolehkah suami pukul istri? Boleh ya? Boleh. Pukul ada bermacam pukul. Ada pukul dera. Kan? Tumbuknya sampai terkeluar biji mata. Itu nama pukul dera. Ya. Sehingga apa namanya, malu yang siapa si istri itu keluar dari rumah kan, lebam dia, kan? Itu namanya. Ada juga namanya pukul sayang, dipukulnya, ya. Tapi bila dipukulnya gitu, yang istri juga kata sini lagi, dipukul juga.
Ya, bukan maknanya bukan didera, yang tak boleh didera tu kan. Ada lagi satu pukul pengajaran. Ya. Istri yang baik dan semuanya insya-Allah baik kan. Jangankan dipukul, diacah pun sudah menjerit pada itu. Ya kan? Barangkali kalau tadi suaminya duduk sana, berjawab, maklumlah manusia. Bercakap kan. Tengok, bercakap. Tahu-tahu datang si suami itu agak laju dia. Kamu berubah itu untuk dia sudah. Ya kan? Begitu kan? Takkan dia kalau yang baik bangkit pula. Coba. Jangan ya. Jangan kata-kata, jangan diacah. Ya. Kalau berani pukulnya nanti menyesal aja. Tak boleh tu. Jangan diacah. Ada kadang-kadang yang kecuali lah. Barangkali kalau yang istri itu pemain gusti dia apa boleh buat. Tak boleh, jangan diacah. Ya. Tak boleh diacah tu. Laki-laki ni ada sifat egonya sikit. Ya, kalau diacah teruskan itu. Jadi kalau dari awal, tapi kadang-kadang itu kejadian ni lah. Yang kadang-kadang itu sifat orang kita kan diacahnya. Kalau dia pukul kan nanti, dengan contoh lah. Coba lah kalau berani. Nah, tunjukkannya lah dia berani. Baru kata, betul-betul lu punya aku tadi bukan betul-betul. Betul. Yang baiknya pukul nanti. Tak payahlah, bilang jangan ambil pukul-pukul. Ya, dan sebagainya. Ya kan? Itulah kadang-kadang itu ya. Itu maka Nabi itu pun beringatan kan. Kalau kita marah, apa yang perlu dibuat? Kalau marah, robah keadaan. Ya kan? Kalau dekat, jauhkan. Jangan jauh, dekatkan. Sampai tangan dia. Ya kan? Ambil jarak. Ya, jarak jauh sikit. Ya. Kita pun kalau dia marah, jangan dekati. Buat sesuatu. Mungkin dia marah begini sebagainya, dia bikin kami minum dia. Bagus nanti. Jangan dilawan. Ya. Lawan tak guna. Nanti masuk tangan iblis. Nabi kata begitu. Tengok mata orang marah. Apa merah ya? Berapi dia. Tunjuk itu iblis sudah sampai ikut datang campur tangan sudah itu. Nah, jangan dilawan, tak guna. Iblis tu tolakkannya nanti, tolak sana kemari, tolak ini ke sana. Tak boleh. Okey. Yang ada? Sebagaimana berlaku pada asal perasaan niat itu menetapkan niat saat akan mula melakukan pekerjaan. Hal ini seperti mana yang dinukil dalam kitab Ar-Rawdah, dinukilkan daripada fatwa Al-Baghawi. Ini ulama-ulama hebat dalam mazhab Syafi'i ya. Di mana dia berpendapat apabila seorang suami memukul istrinya dengan cambuk. Tahu cambuk tak? Ya alat penyebat kita, sebat. Sebat ya. Cambuk ni bahasa Indonesia, disebat ya. Ada saya terjumpa orang Indonesia, rupanya dia menjadi PTI di Johor kan mana. Kita jumpa di Indonesia. Dia kata, jadi macam mana? Tertangkap, dia kata. Tertangkap, masuk penjara. Kalau masuk penjara tu bagus, dia kata, sebab kita dimakan. Ya kan? Itu baiknya dia kata. Ya, dibagi makan. Tapi dicambuk tu, dia kata. Disebat. Sampai bila kesannya pun tak hilang. Ya. Jerah. Memang bikin jerah rupanya betul. Disebat kan. Jangankan sebat yang begitu. Sedangkan sebat pengajaran tu pun dengan kami dari Sabah, jawatan kuasa Masjid Pasir Putih pergi melawat Aceh sebelum COVID. 6 nasib baik kami sampai
nak pergi solat Jumat sebelum Jumat bertepatan sana, ya, ada pengumuman. Sana diumumkan tu bahwa hari Jumat tu, lepas Jumat akan ada hukuman sebat dijalankan di muka masjid. Dijalankan di muka masjid. Wah, penuh orang menonton. Ya, sebat. Itu dengan sebat yang pakai aturan. Ya. Pakai aturan tu dia bukan di pengkolan, dia ada jarak dia kan. Ya. Padahal tidaknya apa? Ya. Yang disebat satu, orang yang menyebat itu yang banyak. Ya. Kalau yang sebatnya yang sampai 80 tu, letih itu dia. Dia bukan dipukulnya begitu. Sedang dia ya, sampai 2-3 orang tukang sebat tu. Yang sebat tu relax aja. Tapi rupanya itu pun berkesan. Sebab untuk pengajaran. Bukan nak membunuh orang. Ya, bukan nak menyakiti dia, bukan. Pengajaran. Dia kata berubah. Bila dilakukan hukuman sebat tu, dia kata berapa? Baru peraturan tu diumumkan pun. Diumumkan akan dilakukan, dia kata jenayah 60% berkurang. Begitu sekali buat. Dia boleh berlaku. Ya. Sama juga ya ada keluarga Brunei kan. Dia kata begitu. Kan Brunei kata menjalankan syariat Islam tu kan. Bila diumumkan, dia kata jenayah terjatuh. Belum lagi dilakukan. Dia maknanya tak tahulah apa puncanya, takutkah, karena ada kesedaran kah, atau penghormatan orang kah? Mungkin penghormatan bila suruh hukum Islam tu. Ini yang orang yang anti-Islam yang tak suka tu. Yang anti-lah. Ada juga yang tak peduli. Ada. Itu yang dia dapat namanya, bila dibuat begitu dia tak suka. Kenapa? Dia tahu kalau hukum Islam tu berjalan dengan baik, orang akan patuh dan nampak kebenaran tu. Maka dilihat di manakah negeri-negeri yang paling aman, negeri yang hukum Islam dijalankan. Aman tu. Arab Saudi, sebelah Timur Tengah lah. Cukup apa? Cukup cantik lah. Ya. Saya punya anak cerita. Ya. Dia kata apa? Dia orang beli kereta di Dubai. Dubai ya. Jadi dia beli pakai duit cash. Kasih. Terletak begitu. Tahu-tahu yang punya duit ni, ambilnya duit itu, masukkan dia kereta, bukan simpan dalam laci. Dalam kereta terletak begitu. Terletak. Dia pergi. Kereta itu tinggallah dia buat parking. Jadi yang anak ni tegurkanlah. Dia kata, kenapa biarkan duit tu nanti hilang? Mendengar hilang tu, orang tu oleh dia. Itu ni ya. Tak hilang begitu di Dubai ini. Apa makna dia? Orang takut ambil. So dia tahu. Dia tahu dia kan, kalau ambil, hilang nanti tangan tu. Ya. Hilang tangan. Tak ada. Begitu amannya sekali. Ya. Jadi diorang air minum tu, air mineral tu dia beli satu tong. Ya. Apa-apalah. Tong itu kah, gas kah, tong gas kan. Dia itu apa, saya sendiri tengok. Tong gas ni, yang pengantar tong nanti boleh antar di telefon. Dia tak ada di rumah. Pengantar tu datang. Diletaknya di muka rumah. Bayarannya diletaknya di bawah tong tu saja. Tidak hilang.
Di bawah tong tu ya. Saya tegur. Dia kata, hilang. Kenapa kalau tak di bawah tong tu? Tidak hilang. Nah. Tu hukum Islam kan. Tidak hilang dia bilang. Saya sini tegur. Ya, diletak dekat pintu, bukan dalam rumah. Di luar rumah tu letaknya begitu letak. Tak hilang tu dia. Ya. Cantik kan? Inilah yang orang non dapat yang anti-Islam takut tu. Nampak indahnya Islam kan? Dan sebagainya. Okey. Jadi balik tadi ya. Maka apabila niat mencambuk istrinya tersebut ya, dengan beberapa sebatan yang meninggal, berniat membunuh, suami wajib hukum qisas. An-nafsu bin nafsi, sampai dia ayat dia, siapa orang membunuh, dia kena bunuh juga. Tamat cerita. Dalam pembunuh dia bagi makan lagi kan. Ya kan? Kadang-kadang itu. Dia hukum apa? Dia hukumnya dia berlakuannya jenayah, segala macam, bunuh orang, penjara seumur hidup. Wih, berapa banyak itu biaya hidup dia? Islam kata, an-nafsu bin nafsi. Kalau dia bunuh orang, betul banyak, hukum bunuh dia. Selesai. Dia. Maka suami dihukum dengan qisas. Itu qisas ya. An-nafsu bin nafsi, al-ainu bil aini. Kalau congkel mata orang tu, congkel dia punya mata. Berlaku hukum qisas. Namun apabila mencambuk dengan niat 2 kali, 3 kali, berniat dengan sebagai pengajaran. Ada yang boleh. Ya. Di dalam Al-Quran juga ya, akhirnya fadribuhunna. Allah kata, pukul mereka itu. Tapi itu bukan mendera. Pukul yang berbentuk meluruskan kesilapan. Pengajaran. Pengajaran ya. Nabi kata, ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki, suami adalah menjadi qawwam. Qaimun dia lurus. Ya, mustaqim kan? Meluruskan kesalahan. Ya, dalam kekeluargaan lah. Jadi kalau disebatnya niat nak meluruskan. Ya, lalu dari 2 ke 3 pukulnya lah misalnya, sehingga meninggal tidak wajib diqisas. Jadi yang menentukan niat tu. Kenapa kau pukul? Aku memang nak bunuh itu. Ya, mati bunuhnya, dia kena qisas. Walaupun baru dipukulnya mungkin 5-6 kali. Tapi kalau bukan dia niatkannya untuk membunuh, hanya pengajaran, tapi bertepatan mati. Adakah orang kalau dipukul mati? Ada. Kan? Dia tak sengaja kan? Ya. So, ada orang yang karena takutnya dia mati. Mati ketakutan kan? Karena takutnya dia. Naik dia punya apa namanya? Mati. Itu boleh buatlah. Tidak wajib diqisas ya. Karena bercampur niat antara sengaja dengan tidak sengaja. Kemudian lagi kita lihat perhatian. Pertama, niat yang harus sebutkan lafaznya pada saat akan mengerjakan ibadah. Maka niat itu harus diikuti, diiringi dan niat melakukan dan berikut lafaznya sekali pada tiap-tiap mengerjakan ibadah. Ya, betul lah. Ya, niat itu setiap ibadah buatlah. Ya, buat betul. Ada yang mengatakan cukuplah pada waktu permulaannya sahaja. Seperti mana niat dalam solat. Yang dimaksudkan mengiringi dengan niat adalah pada setiap kali takbir dan lafazkan niat yang ditetapkan pada setiap hurufnya. Begitu ya. Yalah. Mana-mana ibadah yang pakai package. Kalau disebut satu, kita tahu ini mesti buat. Macam solat. Solat, nama solat. Tapi dalam solat ni, ada bacaan, ada perbuatan. Ya. Apakah kita berniat setiap buat perbuatan tu? Allahu Akbar, niat solat. Wajjahtu wajhiyah. Ini doa iftitah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ini Fatihah ni. Perlukah? Perlu? Tidak. Mana-mana yang apa? Tapi dia kata ini yang disebutkan ni. Tapi ada yang disebut setiap tu. Kalau setiap gerak tu kita ingat, itu supaya kita lebih khusyuk dalam ibadat. Ya? Begitu juga dengan orang haji. Sahaja aku haji, berjaya ada, dan aku ihram dengannya. Okay. Kalau dia sebut haji, akan tergambar dia apa? Ada tawaf, ada wukuf di Arafah, ada bermalam di Muzdalifah, ada banyak ibadat latihan. Adakah dia perlu berniat setiap melakukan perbuatan itu? Nak tawaf, dia pun sahaja aku tawaf haji karena Allah SWT, baru jalan dia. Kan? Perlu berniat? Perlu? Kalau perlu, di mana berniatnya? Bagaimana kalau tertolak dia 2 langkah? Itu. Ini yang disebut ni. Ya, ini kan ya. Saya ulangi balik. Niat yang harus disebutkan lapasnya, mana berniat betul ingat, bukan sebut lapasnya ni, niat yang wajib dibuatlah. Pada saat akan mengerjakan ibadah, maka niat itu harus diiringi niat berikutan lapasnya sekali ya, pada tiap-tiap mengerjakan ibadah. Ada yang mengatakan cukuplah pada waktu mulanya saja. 2 sudah. Waktu Allahu Akbar, cukuplah sekali tu. Jangan waktu rukuk berniat, ini rukuk ini i'tidal ni, sujud lagi ni, begitu. Itu tak perlu. Ya. Jadi ada 2 pendapat ya. Ada yang kata setiap perbuatan tu ada dia punya niat. Tapi ada yang kata cukuplah pada waktu permulaan saja. Ya. Seperti mana niat dalam solat, yang dimaksudkan mengiringi dengan niat adalah pada setiap kali takbir dengan melafazkan niat yang terletakkan pada setiap hurufnya. Ada. Sami Allahu liman hamidah, i'tidal. Allahu Akbar, sujud. Ada yang menyebut setiap tu kena ada niat dia. Gitu. Sedang kata yang dimaksudkan cukup hanya di awal solat mengerjakan salat adalah bahawa dia niat itu tidaklah diwajibkan untuk selalu dilapaskan pada tiap-tiap kali takbir sehingga takbir yang terakhir. Pendapat ini adalah menurut pendapat Imam Ghazali. Jadi kata Imam Ghazali, yang niat solat sudah memadai untuk semua. Ya. Tapi ada yang kata tidak, setiap gerak mesti buat. Tapi untuk lebih khusyuk itu betul-betul lah. Ya. Kaitan dengan permasalahan ini, ya niat kinayah atau sindiran dalam tolak. Hal ini ada 2 pendapat. Ini tadi ya. Adakah niat kinayah dalam tolak? Ada. Ya. Dia tak sebutnya niat. Dan dia tak sebutnya tolak. Tapi disebutnya dengan lapas yang mungkin tolak, mungkin lain. Bergaduh. Tahu-tahu dikata suami kepada istrinya. Awak pulanglah ke rumah mak awak. Apa maknanya ini? Dia kata pulanglah rumah mak. Dia tolak kan? Atau, ini yang kinayah tu. Satu, boleh permakna itu tolak. Boleh maknanya apa? Pulang ke rumahnya supaya reda. Jangan bergaduh juga. Pulang ke rumah dulu. Boleh dulu kan? Jadi yang mana pakai? Ini yang nak disebut ni. Macam mana kalau dalam tolak dibuatnya kinayah. Ya, banyak kinayah. Begitu. Niat kinayah kata dalam tolak. Hal ini ada 2 pendapat. Dalam kitab Al-Minhaj, ya, Minhaj, ya, dikatakan syarat dalam tolak dengan kinayah adalah selalu mengikuti diiringi dengan niat dan dapatnya saat melakukan tolak sehingga tolak itu selesai. Maknanya, kalau dia niat menghantarkan istrinya pulang ke rumah mertua dia untuk tolak, jatuhlah tolak. Ya. Jadi ni ya,
Sesuatu yang kinayah ni yang dipakai ialah apa niat hati dia. Nah, nanti akan tanya, ya, kenapa awak suruh awak punya isteri pulang rumah? Si bergaduh saja, biarlah bercerai sudah. Mana cerai dia lah, tujuan dia. Benar? Kalau dia kata macam tadi tu, entah apa pasal tak tahulah, dia kata barangkali rindu dia dengan ibunya, maka bermacam-macam perasaan dia, pulang dulu. Tak masalah. Tak masalah tu ni. Jadi ini niat ni sangat besar peranan dia ya di dalam kehidupan kita lah dan hukum akam. Pendapat lain mengatakan cukuplah niat mentolak dengan kinayah ini pada awal saja. Ya. Jika niat mentolak dengan kinayah hanya melapaskan pada awalnya saja tanpa mengikuti niat mentolak hingga akhir, atau kebalikannya niat mentolak kinayah pada waktu akhir saja, menurut pendapat yang paling sahih adalah berlaku tolak tersebut. Sedang dalam kitab Al-Sakh dinukil dia tentang rajihnya terjadinya tolak. Mana pendapat kuat ya yang disertai niat pada saat akan mengucapkan lafaz tolak dengan kinayah. Ya, perumpamaan di awalnya ya sahaja atau pendapat tersebut menurut Imam Al-Zuwaini dan Imam Al-Ghazali. Jadi sini nampak ya, Imam Ghazali ini bukan sekadar ahli sufi itu saja. Sebenarnya dia ulama terkenal dalam mazhab fikih juga. Ya, tapi dia orang yang bermazhab Syafi'i. Sedang kedua-dua imam ini, kata Imam Al-Zuwaini dan Imam Ghazali, tidak memberikan pendapat mereka mengenai tolak dengan kinayah yang niatnya jatuh pada waktu akhir selepas mengucapkan tolak dengan kinayah. Sepertinya mereka berpendapat bahawa menjatuhkan tolak dengan niat terakhir pada tolak kinayah adalah batal. Ya? Kalau dia belakangan baru datang niat dia, tak pakai. Jadi baru pakai kalau dia niat dari awal. Betul. Sedangkan kata dalam kitab Sarh As-Saghir ya, disebut pada awal niat katanya tolak di kinayah akan dijatuhkan, maka berlakulah tolak tersebut. Sedangkan Imam Al-Juwaini lebih cenderung pada persoalan kedua, niat tolak kinayah pada waktu akhir tidak sah. Lalu kata Imam Ar-Rafi'i, Imam Rafi'i ya. Imam Rafi'i ini ya ya dia termasuk dalam grup namanya mazhab mustahid mazhab. Ya, Imam Mustahid ni ada yang mustahid mutlak, ada yang mustahid mazhab, ada yang mustahid fatwa. Ya. Kalau mustahid mutlak ni yang terkenal nampaklah Imam Syafi'i, Hanafi, Hambali dengan Maliki. Ya, mutlak maknanya dia satu mazhab secara mutlak. Kalau mustahid mazhab ni dia mustahid juga tapi dalam mazhab tu. Di dalam mazhab Syafi'i. Termasuk ini Imam Rafi'i, Imam Nawawi, Imam mustahid mazhab dalam mazhab dia. Kalau fatwa ni ini untuk fatwa-fatwa tertentu, bukan di dalam dan sebagainya lah. Tuh. Dan Imam Rafi'i ini saya ada terbaca kisah dia. Dia orangnya hebat. Satu malam dia kata dia sedang menulis bukunya. Tahu-tahu habis minyak lampu. Habis minyak lampu itu dia punya jari itu bercahaya. Hebatnya dia. Sampai diangkatnya hilang. Ya, itu kelebihan dia orang. Kita tidak kan. Tak ada bercahaya, kacamata lagi terpaksa. Tolong. Dia tidak. Itu kelebihan yang Allah beri ya kepada dia orang, begitulah hebat-hebatnya. Imam Rafi'i menyebutkan dalam katanya Al-Mutawalli bahawa pada permasalahan pertama di atas terjadi perselisihan, yaitu niat solat itu selalu mengikuti lafazkan pada tiap kali takbir. Niat itu hanya di awal takbir solat akan dimulai saja, tidak pada takbir yang lain. Sedang pada perselisihan kedua adalah perbezaan niat dalam menjamak solat yang dilakukan pada saat mengerjakan
niat menjamakkan solat itu ditetapkan saat di tengah-tengah mengerjakan solat. Ya, ini perbezaanlah sebutnya. Ar-Rafi'i berkata, ketetapan daripada perbezaan di atas adalah apabila niat itu boleh berlaku pada waktu awal niat itu dilapaskan. Maka pada masalah yang kedua, niat di akhir baru disebutkannya, itu tentu lebih boleh lagi untuk berlaku. Karena mengikut niat solat pada setiap kali takbir tidak kuat hujah. Sedangkan niat di tengah-tengah solat itu sah untuk solat yang dijamak. Inilah pendapat yang dianuti oleh Imam An-Nawawi tentang berlakunya niat pada permasalahan di atas. Ya, tapi di kita ini ya jarang orang bahaskan ini. Niat okey sampai akhir. Pendapat yang pertama dipakai. Ya, pendapat yang kedua jarang timbullah. So kalau kita sebut begini di tengah-tengah masyarakat kita pun pening kepala masyarakat. Apa ini dia kan? Pada suatu persoalan yang lebih dalam, luas, Imam Rafi'i memberikan contoh. Seperti apabila niat itu ditetapkan diiringi pada lafaz permulaan sahaja tanpa niat pada akhirnya. Apabila seorang mengatakan anti atau kamu, mana anti ini anta, kamu di mana? Ya, di dalam kitab kata Muhammad Ar-Rafi'i berpendapat. Maksud daripada perkataan tersebut ditetapkan dengan lafaz kinayah sendirian. Boleh jadi mencakupi kamu semuanya atau sebahagiannya sahaja. Karena maksud daripada perkataan tersebut adalah pentafsiran kehendak untuk yang mentolak dengan perkataan kamu di atas. Maka maksud perkataan itu di atas dengan lafaz kamu tidak dapat dijadikan sebagai suatu ketetapan hukum jatuhnya tolak. Pendapat ini secara jelas dikemukakan oleh Al-Bandaji dan Al-Mawardi serta ulama-ulama lainnya. Itulah ya berkenaan dengan ini masalah-masalah saja ini. Ya, bagaimana kita lihat luasnya ya pendapat daripada ya para alim ulama kita dulu. Sedikit saya kata pengarang berpendapat pada persoalan di atas perlu diperhatikan. Apabila dalam solat dikatakan maksud daripada suatu perkataan dengan satu lafaz hanya dalam batasan seperti yang dikatakan saja, yaitu perkataan Allahu Akbar. Mana itu ya? Dan di mana berniat tu? Ya pada waktu tersebut itulah. Dikatakan menjadi Allahu Jalilul Akbar. Allah Maha Agung lagi Maha Besar. Apakah diwajibkan untuk menghubungkan perkataan tersebut dengan Jalil Maha Agung? Dalam hal ini perlu ada pertimbangan. Di mana saya tidak mendapati ada orang yang menyebutkannya. Dia kata ya. Dalam kitab Al-Kawakib oleh kata Al-Asnawi disebutkan. Jika seorang menulis, aku mentolak istriku, ya, nauzubillah. Apabila perkataan tolak tersebut disertai dengan niat, maka sah tolaknya menurut pendapat yang paling sahih. Yang pendapat yang mengatakan menurut qiyas diperlukan adanya niat yang harus dipenuhi, tidak hanya khusus pada lafaz tolak sahaja. Kayak gini, mentolakkan istri dengan tulisan atau surat, ya itu masuk sorry atau kinayah? Dengan surat. Kalau berhadapan, aku tolakkan engkau. Alhamdulillah, jatuh tolak, jatuh sorry. Tapi kalau dengan surat, kinayah. Kalau kinayah, dia perlu kepada niat. Itu agak dua tadi ni. Ya. Kalau kinayah, dia perlu pada niat. Waktu tulis surat itu apa disebutnya? Atau saja tulis-tulisnya saja begitu. Tak ada niat dia. Ya. Kalau tak ada niat, tak jadilah. Ini yang disebutkan. Sehingga makna niat mentolak harus ada pada semua lafaz tulisan itu. Manakala apabila seorang istri menulis suamiku dan tolak, ya, apabila dia suami menulis telah ditolak, maka selesai
dan sah. Ini dia. Pertimbangan lain kinaya pada niat jual beli berikutan pada beberapa akad lainnya. Dalam kitab Al-Khadim dikatakan apabila mereka hanya diam saja pada waktunya akad, hal itu boleh adanya kemungkinan supaya melapaskan niat pada tolak, tetapi kemungkinan juga adanya tegaan melapaskannya, serta disyaratkan adanya niat tolak pada keseluruhan nafas. Perbezaan pada masalah ini adalah karena tolak itu berdiri dengan sendirinya, boleh jadi melalui salah satu daripada dua pihak saja. Lain halnya dengan niaga dan akad lainnya. Begitu ya. Jadi pendek itu tadilah. Ya kalau lapas yang sore tak perlu niat, tapi kalau tak sore perlu niat. Ya. Tapi itu tadi. Niat itu diperlukan bila? Awal, akhir, tengah. Kalau yang sore asal disebutkannya, ya tak boleh dia kata. Tapi tak tahulah kalau sekarang ya. Kalau ada itu perlu kalau lapas yang sore perlu niat atau tidak? Tidak perlu. Soal Nabi itu sebut begitu kan. Salasun hazlun najadun najadun najadun. Ada 3 perkara. Kalau main-main pun jadi betul. Itu kalau terang disebutkannya, itulah. Ya. Tapi tak tahulah di apa kita sekarang. Itu dulu lah. Ya, insyaallah akan datang saja. Begitu pula dalam masalah wudu mandi. Macam mana pula ni? Okey. Ada apa-apa masalah yang perlu kita bincang-bincang? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nasina innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa adkhilna al jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.